Okey, seterusnya. Okey, y sama dengan dalam kurungan 2x tambah 1 kuasa 3. Okey, so yang ini bentuk kuasa. So kalau bentuk kuasa kena guna rumus ini. Okey, so y, so kita tulis dulu dy per dx sama dengan, okey, so ikut dia. Mula dengan n. N ni apa? N ni ialah kuasa. Maksudnya ni kuasa, okey, kena bawa ke depan. So dia akan tulis, kita tulis sini 3. Ikut dengan kurungan. Soalan dia 2x tambah 1, tutup kurungan, n tolak 1, kuasa tolak 1. So 3 tolak 1. Darab A. A ialah pembezaan yang dalam ini. Okay, so tengok x. Kalau x, kita buang x, pembezaan dapat 2. Ni tambah 1 dapat kosong. So kita darab 2. So apa jawapan dia? 3 darab 2, 6. Kurungan 2x tambah 1. Kuasa 3 tolak 1 sama dengan 2. So ini jawapan. Okay, contoh 4. Y sama dengan 6 tolak X kuasa negatif 4. Okay, so yang ini sama juga. Dy per dx sama dengan N. Kuasa dulu. Kuasa dia negatif 4. Jangan tertinggal negatif itu. Lepas tu ikut dengan yang kurungan ini. 6 tolak X. Ikut dengan kuasa tolak 1. So iaitu negatif 4 tolak 1 darab A. Okay, so kita nak bezakan yang dalam ini. So bila bezakan yang dalam ini, tengok lah. Yang ini akan jadi kosong sebab ini ialah pemalar. Okay, tak ada X. Yang ini X kuasa 1. So kita buang X dia, yang tinggal di depan ni ialah nombor 1, tapi sini ada tolak. So dia akan jadi kosong tolak 1. So kalau kosong tolak 1, jawapan dia negatif 1. Okay, so darab dengan negatif 1. Okay, so sama dengan negatif 4 darab negatif 1 dapat positif 4. 6 tolak X. Negatif 4 tolak 1 kuasa negatif 5. Okay. Contoh kelima. Y sama dengan X tambah 1 darab dengan 3X tolak 4 kuasa 3. Okay, so di sini kamu boleh nampak dia dalam bentuk Y sama dengan U darab V. Cuma, untuk V dia ni, dia ada kuasa. So, untuk soalan ini, kamu kena guna kedua-dua rumus ini untuk selesaikan dia. Okay, so mula dengan yang UV dulu. So, U sama dengan X tambah 1. Okay, V sama dengan 3X tolak 4 kuasa 3. Okay. So, tadi dah cakap bila dah ada U dan V, seterusnya kena cari DU per DX. So, DU per DX. So, yang ini X kuasa 1. Nombor di depan dia pun ialah 1. So, kalau X kuasa 1, buang X, tinggal nombor 1. 1 tambah ni constant. Pemalar tak ada X, so kosong. So, 1 tambah 0 dapat 1. Okay, untuk V punya, dV per dx. Okay, so ini ada kuasa. So, bila ada kuasa, kita kena guna formula ini. So, mula dengan apa? Mula dengan kuasa dia dulu. Kuasa dia 3. Lepas tu, kurungan 3x tolak 4. Kuasa tolak 1.
So 3 tolak 1 darab A ialah kita buat pembezaan yang ini. So 3x buang x akan dapat 3. Ni nombor jadi kosong. So darab 3. So sama dengan 3 darab 3, 9. 3x tolak 4. 3 tolak 1 kuasa 2. Okay? Okay. So lepas dah dapat 4 ni, kita guna formula yang paling asas dia. Yang ini. Okay. So dy per dx sama dengan, okay, saya buat satu garisan. Okay. Alright. So mula dengan u. U x tambah 1 dv per dx. Yang ini semua kena ambil. Kurungan 9 3x tolak 4 kuasa 2. U dv per dx tambah v. V du per dx 1. Okay. Untuk soalan ini, apa yang kamu perlu buat seterusnya ialah pemfaktoran. Pemfaktoran maksudnya kita faktorkan faktor sepunya dia. Faktor sepunya bermaksud kamu kena tengok sini. Yang depan ni, yang sebelum tambah ni dengan yang belakang dia, apa yang sama? Apa sebutan ataupun ungkapan yang sama yang boleh difaktorkan? So di sini sebenarnya kita ada ini. 3x tolak 4. Yang belakang ni pun ada 3x tolak 4. Okay? Okay, so ini ialah faktor yang serupa. Okay, yang faktor sepunya yang kamu boleh asingkan dulu. So bila asingkan, tulis di depan. Benda yang nak diasingkan, tulis di depan. 3x tolak 4. Lepas tu kamu tengok, ini kuasa 2. Ini kuasa 3. Kita ambil yang lebih rendah. Okay? Sebab kalau nak ambil lebih banyak, nanti ini tak cukup. So ambil ni kuasa 2. Okay? Faktorkan ungkapan yang serupa di depan. Okay, dan ambil kuasa yang lebih rendah. Okay, lepas itu buat satu kurungan segi 4. Okay, so yang seterusnya nak buat apa? Kita kena tengok. Lepas kamu dah ambil keluar yang ini, dah asingkan, apa yang tinggal di sini? Okay, so ini yang dua ni tidak dibawa ke depan, so kena tulis. X tambah 1 kurungan 9. Okay. Ini dah ada di sini. So tak payah tulis. Lepas tu ikut dengan tambah. Tambah. 3x tolak 4 pun dah keluarkan. Tetapi ini ada kuasa 3. Ini kuasa 2. Maksudnya di sini ada lagi tinggal satu lagi 3x tolak 4. Satu ni pun kita tak kacau. So kena tulis. Satu dan tutup kurungan itu. Okay. So sama dengan, okay, tulis dulu 3x tolak 4 kuasa 2. Okay, yang ini kena kembangkan. Okay, yang ini kena kembangkan. So kurungan x darab 9, 9x, 1 darab 9 tambah 9 tambah 3x darab 1 3x negatif 4 darab 1 negatif 4. Lepas tu susun 9x tambah 3x tambah 9 tolak 4. Dan last kali kira 9x tambah 3x, so 12x tambah 9 tolak 4 tambah 5.